Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana qulubana fi talabil ilm warzuqna al-ikhlas fihi wal 'amala bihi wan nashra bihi hatta ya'tiyana al-yaqin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, bukakanlah hati-hati kami agar dapat kami menerima ilmu dan kurniakanlah kepada kami keikhlasan dalam kami mencari ilmu, mengamalkannya serta menyampaikan hingga ke akhir hayat kami. Amin amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Al-Fadhil Ustaz Dr. Haji Ashraf bin Suarin, penulis buku hadis-hadis sahih terbukti masa kini, Puan Pengerusi Bonda yang saya kasih Puan Rusniyati Mansur, dan barisan AJK Gemenur Iman, seterusnya para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jutaan terima kasih pada semua kerana sekali lagi hadir untuk sama-sama kita imarahkan Taman Syurga Gemenur Iman pada malam ini. InsyaAllah malam ini Al-Fadhil Ustaz akan menyambung tajuk harapan Rasulullah SAW untuk umat terjawab pada muka surat 106. Saya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz untuk memulakan perjalanan kuliah malam ini dengan umul kitab dan seterusnya menyambung kupasan akhir pengajian kita. Tafadhal mashkura ya Ustaz. Bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana hab lana minas salihin ya Allah. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wallahu musta'an. Allahu musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah ya Tuhan kami, letakkan kerendahan, keikhlasan dalam hati dan jiwa kami ya Allah. Buang daripada hati kami rasa sombong, riak, takabur dan sebagainya ya Allah. Daripada bersarang dalam hati dan jiwa kami ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Puan Pengerusi Pemula Bicara pada malam ini, Bonda Rosniati selaku Pengerusi Gemenur Iman dan seluruh ahli jawatan kuasa dan seluruh yang hadir para pecinta ilmu yang berada dalam taman-taman syurga yang mudah-mudahan dalam rahmat dan keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Allah masih hidupkan kita, masih beri nyawa pada kita dan beri ruang dan peluang untuk kita duduk dalam majlis ilmu yang kita berada pada tajuk yang terakhir berdasarkan buku ini, hadis-hadis sahih yang terbukti masa kini. InsyaAllah malam ini harapan Rasulullah untuk umat terjawab. Apa yang berlaku hari ini ada kaitan yang kita nak bicarakan pada malam ini dan seluruh yang dirahmati Allah. Apapun kita banyak-banyak muhasabah atas apa yang Allah datangkan di hadapan mata kita, yang kita dengar, yang kita lihat, yang berlaku di Palestin, yang berlaku di Gaza. Bagaimana inilah susun atur yang disusun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita, walaupun kita tak mampu untuk bersama berperang, tapi kita cuba perbanyakkan doa, kita beri sokongan apa yang boleh. Jangan kita rasa sesuatu bila kita tak boleh nak bersama, kita dah seolah-olah kita tak perlu nak buat apa-apa. Banyak yang benda yang kita perlu buat. Sebab apa saya nak sebut seluruh yang dirahmati Allah. Kalau boleh dapatkan buku ini, Nabi-Nabi Allah di bumi Palestin. Sebab apa? Bumi Palestin, Masjid Al-Aqsa yang tergambar di belakang saya ini, saya dah sampai dan mungkin ada yang pernah sampai. Sebab apa? Inilah permulaan akidah kita, permulaan tauhid kita, yang mana tiga pengasas daripada masjid ini, yang mula-mula adalah malaikat Allah, yang kedua golongan jin, dan yang ketiga bermula daripada manusia, itu Nabi Allah Sulaiman. Jadi seluruh yang dirahmati Allah
bermula Nabi-Nabi di sini dan Nabi SAW juga pernah singgah di sini. Dan apa yang saya nak gambarkan, padang mahsyar nanti bermula daripada tempat ini. Jadi hari ini bila berlaku gambaran ini, kita kena ambil peduli. Bukan kita tolak tepi dan sebagainya. Dan hari ini muncul pula gambaran benda Allahu Akbar. Benda yang pelik-pelik berlaku bila berhimpun babarun di dataran merdeka, tak boleh nak bertakbir dan sebagainya. Allahu Akbar. Sedangkan takbir itu adalah laungan Nabi SAW dalam peperangan yang menggerunkan musuh. Bagaimana takbir juga menggerunkan, menjinakkan hati yang orang bukan Muslim. Jadi Nabi SAW mengajak kita. Ni bila berlaku gambaran-gambaran ni, kita muhasabah balik banyak benda-benda yang jauh, yang merosakkan. Yang siapa sebenarnya benar-benar bersama dengan Nabi dan siapa yang sebenarnya seolah-olah musuh Islam. Yang musuh dalam lipatan selimut dan sebagainya. Allahu Akbar. Baik, seluruh yang dirahmati Allah, itu sebagai mukadimah. Jadi buka muka surat 196, harapan Rasulullah SAW. Kita baca pelan-pelan. Tak sempat habis hari ini, insya-Allah habis minggu depan, insya-Allah. Dan sebelum tetamu daripada kumpulan Gema Nur Iman selesai, ada yang sebut kita nak khatamkan di sana, tapi bagi saya yang di sana tak semua pergi. Jadi kita khatamkan melalui online ini. Di sana kita buat khatam Quran, ini sedikit peringatan-peringatan yang saya boleh share, insya-Allah. Jadi apapun seluruh yang dirahmati Allah, Rasulullah SAW sangat mencintai umatnya, melebihi cintanya kepada dirinya sendiri. Siapa dia? Rasulullah SAW. Nabi kita yang hari ini dah tak ada. Bagaimana waktu dia hidup, dia sangat-sangat cinta kepada umatnya. Sangat-sangat cinta kepada umatnya. Bahkan sentiasa risau apa yang bakal berlaku kepada umatnya di hari kiamat nanti, di akhirat nanti. Allahu Akbar. Rasulullah SAW tidak pernah alpa berdoa untuk keselamatan. Untuk keselamatan umatnya semasa hidupnya. Untuk keselamatan umatnya semasa hidupnya. Baginda bahkan mendedikasikan secara khusus doanya untuk syafaat pertolongan bagi umatnya pada hari kiamat. Sebagaimana ditegaskan Rasulullah SAW. Cuba kita tengok, kita teliti baik-baik hadis riwayat Al-Bukhari yang bermaksud semua Nabi memiliki doa-doa khusus yang dipanjatkan, dipinta kepada Allah. Dan semua Nabi mempunyai doa ijabat yang ketika mereka berdoa pasti dikabulkan, ijabah yang diijabahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun aku jadikan doa ijabatku sebagai syafaat, kasih pertolongan untuk umatku di hari kiamat nanti. Bermakna Nabi-Nabi mendoakan umatnya waktu di dunia, tapi Nabi SAW jadikan doa itu pertolongan, syafaat di akhirat nanti, yang diijabahkan di akhirat nanti oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Antara hadis Nabi SAW yang mula-mula bangkit di akhirat nanti adalah Nabi SAW. Nabi bangkit di hadapan Allah, Nabi sujud di hadapan Allah dengan beberapa permintaan. Yang pertama, ya Allah, ada umatku berada dalam neraka-Mu, ya Allah, keluarkan, masukkan dalam syurga. Subhanallah. Apa jawapan Allah? Irfa' raksa ya Muhammad, angkat kepala wahai Muhammad, aku perkenankan. Yang kedua, doa Nabi dalam sujud, ya Allah, kalau ada umatku yang berada dalam neraka-Mu, sekali dia menyebut kalimah la ilaha illallah, keluarkan daripada neraka-Mu, masukkan dalam syurga-Mu, ya Allah. Irfa' raksak ya Muhammad, diperkenankan oleh Allah. Angkat kepala wahai Muhammad, aku perkenankan. Dan yang terakhir apa dia? Ya Allah, andai ada umatku yang berada dalam neraka-Mu, ya Allah, sebesar zarah melakukan kebaikan, keluarkan daripada neraka-Mu, ya Allah, masukkan dalam syurga-Mu. Allahu Akbar. Sekali lagi Allah perkenankan, Allah mustajabkan doa itu. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, kita muhasabah sama-sama bagaimana kecintaan Nabi SAW pada kita. Dan kita hari ini bagaimana ingat Nabi, bagaimana kita berselawat pada Nabi SAW, sekujur tubuh inilah, ya Rasulullah SAW, inilah kebergantungan kita yang akan bantu kita dan seolah-olah cagarkan dirinya untuk kepentingan kita. Allahu Akbar. Baik, seluruh yang dirahmati Allah, kita berhenti sekejap, kita dengar laungan azan.
La ilaha illallah. InsyaAllah. Seluruh yang dirahmati Allah. Bila kita dengar lauman azan, itulah saat Allah buka pintu langit untuk mendengar doa-doa kita. Dan waktu yang mustajab di sebalik doa, yang di sebalik azan berkumandang, kita banyakkan doa. Jadi seluruh yang dirahmati Allah. Kita sambung lagi. Baginda tidak berkuasa menahan butir-butir air matanya seusai membaca dua ayat Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantas mengangkat kedua-dua tangan mulianya dan berdoa dalam hadis riwayat Muslim, ya Allah, umatku, umatku, umatku. Allah yang maha mulia dan maha besar berfirman, wahai Jibril, pergilah kepada Muhammad sedangkan Tuhanmu maha mengetahui. Tanyalah kepadanya apakah yang menyebabkan dia menangis. Maka Jibril pun datang menemui Rasulullah lalu bertanya perihal tangisannya, kenapa menangis. Kemudian Jibril menghadap Allah dan memberitahu sebab tangisan Rasul itu. Allah lantas berfirman kepada Jibril, wahai Jibril, temui Muhammad dan katakan kepadanya bahawa sesungguhnya aku pasti akan membuatmu redha rela berkaitan nasib umatmu dan aku tidak akan membuatmu bersedih. Allahu Akbar. Daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita melihat hari ini Palestin ditindas, Palestin dizalimi, anak-anak kecil dan subhanallah dibom dan sebagainya, kita merasai seolah-olah tak ada sesuatu, Allahu Akbar, macam pengadilan. Tapi percayalah, setiap susun atur daripada Allah, itu yang terbaik buat hamba ni. Dan bagaimana Allah jadikan setiap tempat bersesuaian dengan penghuni. Macam kita duduk di Malaysia, kita diuji begini sesuai dengan kemampuan kita. Bagaimana mereka yang berada di Palestin sesuai dengan kekuatan akal mereka, jihad mereka, semangat mereka. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, percayalah setiap yang berlaku semua dengan izin Allah. Dan setiap yang berlaku itu adalah yang terbaik buat hamba-Nya. Baik, tiada yang diinginkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain keselamatan dan kebahagiaan umatnya. Kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering kali gundah gulana memikirkan nasib masa depan umatnya. Amatilah kenyataan Ummu Salamah, isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis riwayat Ahmad yang bermaksud
Satu ketika aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat khusyuk memohon kepada Allah untuk keselamatan umatnya. Terlihat jelas raut wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pucat resi. Hati baginda diliputi kegelisahan tidak bertepi. Maka aku bertanya, wahai utusan Allah, raut wajahmu kelihatan pucat lesi. Rasul menjawab, hatiku gundah gulana memikirkan masa depan umatku. Rasulullah lantas bermunajat kepada Allah sepanjang malam. Aku melihat butir-butir air mata menitis di wajahnya. Rasulullah sangat fokus, khusyuk berdoa kepada Allah demi keselamatan umatnya. Allahu Akbar. Ini sebab bila kita renung hadis ini, bagaimana Nabi SAW sepanjang malam, setiap malam berdoa sehingga menangis, memikirkan kita sebagai umatnya. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, kita berada di hujung dunia hari ini. Apakah harapan Rasulullah SAW kepada umatnya? Ini kalau kita renung balik, apa yang diinginkan oleh Rasulullah SAW, umatnya selamat di akhirat nanti. Baik, Rasulullah SAW adalah insan kamil. Apa maksud dia? Manusia yang sempurna. Kamil maksudnya sempurna. Yang memiliki pandangan batin, aklul basyirah. Aklul basyirah. Menebusi dimensi ruang dan waktu. 14 abad yang lampau, Rasulullah SAW telah diliputi kegelisahan. 14 abad yang lalu. 1400 tahun yang lalu. Bagaimana telah diliputi kegelisahan tidak bertepi kerana memikirkan nasib umatnya di masa kini. Era milenium maupun nasib umatnya yang hidup di masa akan datang. Allahu Akbar. Rasulullah SAW memahami dengan pengertian utuh dilema kehidupan yang akan dihadapi umatnya di masa kini. Dilema kehidupan. Hari ini apa yang subhanallah, seolah-olah kita dalam dilema. Macam Palestin, subhanallah, apa yang mereka lalui nampak. Jihad mereka, nampak mereka syahid. Nampak apa tujuan mereka, subhanallah, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang perlu kita risaukan hari ini diri kita. Kita tak nampak kadang perjuangan kita, apa yang kita korbankan, apa yang kita sibukkan, apa yang kita jihadkan. Allahu Akbar. Kerana itu Rasulullah SAW secara khusus memohon kepada Allah untuk keselamatan umatnya, namun sebahagian permohonan Rasulullah tersebut diabaikan oleh Allah dan kini terjawab. Sudah rahsia hikmah ketuhanan di sebalik permohonan Rasulullah SAW yang diabaikan Allah. Ada harapan Nabi, ada permohonan Nabi. Ada Nabi mustajab, dimustajabkan oleh Allah, tapi ada permohonan Nabi yang tidak dimustajabkan, diabaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab kadang kita berdoa, kenapa tak dapat? Boleh jadi bukan perlu pada kita. Boleh jadi belum sampai masanya Allah mustajabkan. Itu sebab kita kena minta, ya Allah, apa yang perlu pada aku, apa yang bersesuaian pada aku. Allahu Akbar. Kita cerita sebelum ni, doa di antara makbul dan mustajab. Makbul tu kita minta, belum tentu dapat. Allah pusing, baru jumpa apa yang kita minta. Makan masa boleh jadi. Sebab apa? Belum tentu sesuai. Belum tentu perlu pada kita. Dan mustajab, apa dia maksud mustajab? Sesuatu perkara yang boleh jadi subhanallah, yang kita minta tu terus dapat. Itu namanya mustajab. Di sebalik azan tadi kita doa. Di sebalik hujan turun dengan lebat. Di waktu-waktu tertentu. Dan antara contohnya dalam majlis ilmu ni, walau kita daripada kejauhan secara online, di situ ada mustajab doa pada mereka yang berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, antara permohonan yang diajukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namun diabaikan Allah adalah, cuba dengar baik-baik, agar umat Islam tidak dihancurkan dengan diterbalikkan bumi atau diterpa taufan dahsyat. Allah berfirman, katakanlah, dalam surah Al-An'am ayat 65, dialah yang berkuasa menghantar kepada kamu azab siksa bala bencana dari sebelah atas kamu atau dari bawah kaki kamu, atau ia menjadikan kamu bertentangan dan berpecah belah, berpuak-puak, dan ia merasakan sebahagian daripada kamu akan perbuatan ganas dan kejam sebahagian lain. Perhatikanlah bagaimana kami menjelaskan ayat-ayat keterangan yang menunjukkan kebesaran kami dengan berbagai cara supaya mereka memahaminya. Allah datangkan azab berupa bala bencana. Ini daripada atas, daripada bawah. Rasulullah SAW meminta perlindungan kepada Allah agar umatnya tidak diazab Allah dengan membalikkan sebahagian bumi atau azab berupa tiupan angin taufan
badai dahsyat yang membawa batu-batu sebagaimana Allah menyiksa umat-umat terdahulu. Satu syekh daripada Universiti Al-Azhar, bila ditanya kenapa Israel ni, Yahudi laknatullah ni, tidak diturunkan balak seperti Allah musnahkan. Allah turunkan balak dan musnahkan kaum Ad, kaum Samud, Madian dan sebagainya. Apa jawab syekh ni? Ni di sebalik gambaran Allah tak terus turunkan azab dan hapuskan mereka adalah jihad sebenarnya. Adalah untuk kita berjihad, adalah untuk kita bersabar. Ada benda yang kita nak capai jihad kita ni. Ya Allahu Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, umat Muhammad tidak diazab dengan diterbalikkan bumi atau dihujani batu-batu besar yang dihembuskan oleh badai taufan dahsyat seperti umat masa lalu. Namun pada zaman ini terbukti bahawa umat Islam terbahagi menjadi beberapa golongan mengikut kepentingan pragmatisme masing-masing, seperti kelompok aliran beragama, kelompok politik dan lain-lain. Macam hari ini di Malaysia, ada politik masing-masing, ada kefahaman masing-masing, gitu juga di mana pun seluruh yang dirahmati Allah. Yang kedua, agar kaum muslimin tidak dibinasakan seperti umat dahulu. Khabab bin Ad mengatakan, satu hari aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanjangkan solatnya sangat lama, tidak seperti solat yang biasa baginda lakukan. Seusai solat, aku bertanya kepada baginda, wahai utusan Allah, Tuhan hari ini melakukan solat sangat lama, tidak seperti hari-hari sebelum ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, benar, dalam solat aku mendapatkan sesuatu yang menggembirakan, juga sesuatu yang menyedihkan diriku. Hari ini aku sengaja memanjangkan solatku kerana aku mohon kepada Allah 3 permintaan. Allah mengabulkan 2 permohonanku dan menolak 1 permintaanku, seolah-olah mengabaikan permintaanku, kata Rasulullah. Aku meminta kepada Allah agar umatku tidak dibinasakan dengan penyakit membawa maut, yakni taun, dan Allah mengabulkannya. Aku minta kepada Allah agar umatku tidak dikalahkan oleh musuh-musuhnya. Allah pun memenuhi permintaanku. Dan ketika aku minta agar umatku tidak saling menyakiti antara sesama muslim, akan tetapi Allah tidak mengabulkan permintaanku tersebut. Hari ini berlaku. Sesama muslim bergaduh dan sebagainya. Allahu Akbar. Kelak sebahagian daripada umatku akan saling menghancurkan satu sama lain, dan sebahagian daripada mereka saling memenjarakan satu sama lain, serta saling bunuh satu sama lain. Hadis riwayat Tirmizi. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, 2 permintaan Nabi diperkenankan dan 1 seolah-olah ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia yang pertama? Yang pertama, maksudnya dihindarkan daripada penyakit membawa maut, iaitu taun. Dan yang kedua, tidak dikalahkan oleh musuh-musuhnya. Dan yang ketiga, apa dia? Tidak bermusuhan, tidak menyakiti sesama muslim. 2 yang disebut awal tadi diperkenankan, dan 1 tidak diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inginkan umatnya terhindar daripada bencana penyakit membawa maut, taun, serta tidak dikuasai dijajah musuh-musuh Islam. Harapan Rasulullah tersebut dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi permintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar umat Islam tidak saling menyakiti antara semua muslim tidak dikabulkan. Seluruh yang dirahmati Allah, macam Israel, Yahudi laknatullah, yang dijajah oleh siapa? Menjajah Palestin. Bagaimana mereka, subhanallah, akan menang, tapi bagaimana proses nak menang itu, jihad mereka, perjuangan mereka, subhanallah. Itu sebab kita kena sebut perkataan Yahudi atau Zionis Israel, bukan Israel semata. Sebab Israel ini daripada kalangan Nabi SAW, dan Israel ni nama daripada Nabi Yaqub alaihissalam. Allahu Akbar. Dan ada 7 orang Nabi yang lahir daripada Bani Israel ini. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, itu sebab kita perlu kefahaman, kita perlu ilmu untuk mengatakan sesuatu, dan untuk kita subhanallah mendoakan sesuatu yang baik atau sesuatu yang tidak baik itu dengan kefahaman ilmu kita. Jadi seluruh yang dirahmati Allah ini, gambaran awal harapan Nabi SAW. Dan yang seterusnya, harapan Nabi apa dia? Agar umat Islam tidak ditimpa bencana kelaparan dan dikalahkan musuh.
Umat Islam tidak ditimpa bencana kelaparan dan dikalahkan musuh. Kalau kita tengok 15 hari ke 16 hari dah, bagaimana mereka diperangi, dizalimi, dibom hospital, sekolah dan sebagainya. Saya tersentuh hari ini baca satu gambaran bagaimana diselamatkan satu budak daripada sekolah. Dia bawa beg sekolah. Bila tanya kenapa bawa beg sekolah, dia kata dalam beg sekolah tu ada adik saya yang dah tinggal cebisan-cebisan daging dah. Dah hancur dah. Allahu Akbar. Jadi kita nampak benda ni dah zalim, sangat-sangat zalim. Tapi kita serahkan, kita kembalikan kepada Allah. Ya Allah, aku serahkan kezaliman itu pada Engkau untuk membalas dengan sebaik-baiknya. Sebab apa? Setiap yang berlaku tu semua dengan izin Allah. Setiap yang berlaku itu semua dengan izin Allah. Takkan berlaku tanpa izin Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka diduga, nampak ujian mereka, nampak jihad mereka. Tapi kita hari ni, apa kita punya jihad? Apa kita punya pengorbanan? Doa lah. Doa, apa yang boleh? Bukan sekadar kita donate, bukan sekadar kita buat sumbangan, tapi bagaimana kita menghantar doa-doa kita setiap masa. Allahu Akbar. Ingat, saya sebut balik, Aqsa ini, Aqsa ini tanah wakaf yang dibeli, yang asalnya, subhanallah, diusahakan oleh Sayyidina Umar. Dan hari ini perlu kita pertahankan. Tak ada hak bagi Israel. Tak ada hak pada Zionis Israel, Yahudi laknatullah. Jadi seluruh yang dirahmati Allah. Kita cerita sebelum ni satu tajuk, 100 tahun, selepas 100 tahun akan hadir yang mujaddid, pembaharu. Bukan pembaharu agama, tapi memperbetulkan agama yang rosak hari ini. Yang mudah disesatkan, yang mula disesatkan oleh manusia-manusia yang rosak. Jadi seluruh yang dirahmati Allah. Sahabat mengatakan bahawa Rasulullah SAW berkata kepada kami dalam hadis riwayat Muslim, sesungguhnya Allah telah menggulung bagiku bumi ini sehingga aku dapat melihat untuk timur dan barat. Untuk timur dan barat, Nabi diperlihatkan gambaran itu. Sesungguhnya kekuasaan umatku akan sampai kepada apa yang digulungkan kepadaku. Kelak kekuasaan umatku mencakupi bangsa berkulit hitam maupun kulit putih. Dan aku mohon kepada Tuhanku untuk umatku agar umatku tidak binasa akibat bencana kelaparan teruk. Yang mereka yang diperangi di Palestin, di Gaza hari ini, masuk 15 hari, 16 hari tak makan. Tak makan. Allahu Akbar, subhanallah. Kita nampak tu sedih, tapi Allah yang izinkan sesuatu tu. Mereka makan atau sebaliknya. Itu sebab seluruh yang dirahmati Allah, saya nak iklan sikit. InsyaAllah 9, 10, 11 saya buat satu daurah kitab dosa-dosa besar yang takuti. Saya susun buku tu, insyaAllah nanti saya share dalam grup. Mungkin boleh sebarkan 3 hari 2 malam. Siapa yang berhajat, insyaAllah kita tadabbur kitab tu, saya susun buku tu sendiri. Dan apa yang saya nak cerita, termasuk dosa-dosa besar. Kadang kita tak sedar itu dosa. Apa dia? Antaranya membazir. Membazir. Makanan kita membazir dan sebagainya. Kita fikirkan mereka kelaparan. Subhanallah. Kadang di antara kita hari ni konon-konon diet. Diet makan depan mata, diet kufur nikmat tu. Allah Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, ingatan kita lah. Ingatan kita. Kita makan ni bukan untuk hidup. Bukan sekadar hidup untuk makan. Tapi makan untuk perjuangan kita, kehidupan kita ni untuk ibadah. Ni kita kenang balik. Ya Allah Akbar. Bagaimana mereka yang diuji dengan kelaparan. Baik, Tuhanku lantas berfirman, wahai Muhammad, sesungguhnya jikalau aku menetapkan satu ketetapan, maka hal itu tidak akan dapat ditolak. Aku anugerahkan kepada umatmu agar mereka tidak binasa akibat bencana kelaparan. Bermakna lapar macam mana pun, subhanallah, dalam keadaan mereka takkan binasa. Itu sebab kalau kita buat kajian, orang yang tak tidur tu lebih bahaya daripada orang yang tak makan. Itu sebenarnya. Dan musuh-musuh dari luar diri, mereka tidak dapat menguasai umatmu. Sekalipun mereka berkumpul dan berbagai penjuru untuk menghancurkan umatmu. Sehingga sebagian umatmu yang saling menghancurkan sebagian yang lain dan sebagian menista sebagian yang lain. Allahu Akbar. Rasulullah SAW berharap kaum muslimin tidak ditimpa bencana kelaparan dan tidak dijajah musuh-musuh Islam. Harapan Rasulullah tersebut dikabulkan Allah Subhanahu Wa Taala. Seluruh yang dirahmati Allah. Namun harapan Rasulullah SAW agar umatnya tidak saling menghancurkan sebahagian yang lain dan sebahagian menista, sebahagian yang lain tidak terkabul. Lihatlah kehidupan umat Islam di masa kini, bahawa musuh-musuh Islam mampu meruntuhkan sendi-sendi kebersamaan dan kekuatan kaum muslimin bukan kerana faktor kelaparan atau kekurangan makanan. Ya Allahu Akbar, bukan sebab kelaparan,
bukan sebab kekurangan makanan, namun kelemahan dan kemunduran umat Islam disebabkan konflik perbezaan mazhab, pertikaian. Contoh hari ini, isu di Palestin, negara-negara Arab ni masih ada lagi, masih belum lagi dia buat keputusan atas apa yang berlaku dekat saudara, saudara Arab mereka ni, Palestin ni. Allahu Akbar. Sepatutnya tak nak fikir turun bantu. Sebab masih lagi dalam keadaan dijajah. Kadang tak nampak negara dijajah, tapi pemikiran mereka dijajah. Macam Malaysia pun minta maaf bahasa dia. Baru-baru ni di dataran, nak takbir pun tak boleh. Letak ada spanduk tu, seolah-olah Netanyahu tu letak tanduk dan sebagainya, itu pun dirampas dan sebagainya. Minta maaf. Bukan nak cerita politik, tapi bagaimana perjuangan kita. Orang yang menindas saudara se-Islam kita, yang bunuh saudara se-Islam kita dan sebagainya. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, namun kelemahan dan kemunduran umat Islam disebabkan konflik perbezaan mazhab, pertikaian serta permusuhan di dalam diri umat Islam sendiri. Dan sebenarnya kehancuran umat Islam bukan kerana faktor luar, tetapi disebabkan oleh faktor dalaman, pertikaian antara sesama Muslim. Bangsa Arab sesama mereka. Di Saudi ada konfliknya. Di Palestin juga asalnya ada konfliknya. Di Mesir ada konfliknya. Di Syria ada konfliknya. Subhanallah. Jadi pertikaian itulah membinasakan mereka. Bunuh sama mereka dan sebagainya. Allahu Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, saya cuba berhenti seketika. Saya buka, anda ada soalan sebelum kita sambung di gambaran yang lain harapan Nabi SAW. Sikit lagi, tak panjang. Jadi saya buka, mungkin ada yang kurang faham daripada awal harapan Nabi SAW tentang bencana kelaparan, tentang dihancurkan, diterbalikkan bumi dalam keadaan dibinasakan, tidak dibinasakan seperti umat terdahulu. Kita berhenti seketika. Saya buka, anda ada soalan, silakan. Silakan jemaah, kalau ada soalan, Ustaz buka ruang untuk bertanya, insyaAllah. Ustaz, dari saya lah, saya nak bertanya tentang sebab keselesaan kita dalam hidup Malaysia ni aman ke kita jadi macam sambil lewa dengan harapan Rasulullah ni, Ustaz? Sebab peringatan tentang selawat tu memang tiap-tiap hari dengar, tambah yang mana masuk kuliah kan, insyaAllah peringatan tu ada. Tapi sekadar melafazkan, tapi nak datangkan rasa cinta dan juga sahut. Macam mana Ustaz nak datangkan betul-betul kecintaan akhir zaman ni pada Rasulullah tu? Mungkin Ustaz boleh bagi sedikit perkongsian Ustaz. Baik, seluruh yang dirahmati Allah, cinta tu adalah harapan. Bila kita nak hadirkan cinta kepada Nabi SAW, harapan kita bawa dan ingatan padanya sentiasa. Satu pepatah Arab ada sebut, man ahabba syai'an kararan zikrahu. Bila kita cintakan sesuatu, sesiapa cintakan sesuatu, sukakan sesuatu, dia akan ingat, akan sebut sentiasa. Contoh, orang yang sayang pada isteri, pada suami, gila-gila dia sebut, sayang pun semua kan. Kadang yang bukan belum kahwin, boyfriend dia, girlfriend dia, macam tu dia sebut selalu kan. Tapi ini lebih daripada suami, lebih daripada isteri, lebih daripada yang sepatutnya, daripada mak bapak kita adalah Rasulullah SAW. Bagaimana benar-benar kita kena rasa hidup. Bagaimana saya nak kaitkan dengan perjuangan di Palestin. Bagaimana subhanallah akhir hayat mereka pun tengok anak-anak kecil diterapkan dengan nilai kecintaan Al-Quran. Di hujung usia pun, di hujung nyawa pun mereka sebut Allah, Allah, Allah. Di hujung usia pun masih lagi, di hujung nyawa pun masih lagi dalam keadaan parah tu menyebut kalam-kalam Allah. Bagaimana mereka diterapkan daripada awal. Kita ni kadang subhanallah on off. Kita tidak konsisten, kita tidak istiqamah. Itu sebab kita kena cari suasana tu. Kena cari suasana tu untuk istiqamah. Kena cari suasana benar-benar baca Quran. Suasana benar-benar dalam, bukan hanya di bibir kita berselawat, tapi tindakan kita, subhanallah. Macam isu Palestin, duk pakai maflah, duk bagi takbir, tapi tak sembahyang. Duk selawat pada Nabi, tapi tak sembahyang. Selawat pada Nabi, tapi Quran tinggal. Subhanallah. Hari ni kita kena meletakkan sebenar. Sebenar-benar kecintaan kita dengan praktik kita.
Bukan hanya teori, benda ni bukan teori. Islam mengajar bukan teori semata-mata, tapi teori dan praktikal. Ya, jadi kita kena letakkan, ya, saya sebut sebelum ni, kena banyakkan istighfar, kena banyakkan doa dan kena banyakkan amalan kebaikan, dia akan bersama insya-Allah. Jadi apapun kita ini bila melihat gambaran itu, peringatan kita yang masih hidup. Ya, apa amalan orang yang sampai syahid? Kita tengok orang share gambar senyum, orang share gambar dalam keadaan di hujung-hujung nyawa jarinya ke atas ni, seolah-olah mengucapkan syahadah. Benda tu boleh jadi, bukan dibuat-buat. Bagaimana pengamalan masa dia hidup, pengamalan masa dia sihat, itulah akan bawa kepada mati. Kita nak hidup kita, pengakhiran baik, jadi hidup kita kena baik. Kita nak mati dalam keadaan yang baik, hari ni kena banyakkan kebaikan. Jadi apapun inilah perjuangan kita. Kita leka, kita lalai. Musuh kita bukan musuh yang nampak, tapi musuh yang tak nampak. Kita hanya mengikut nafsu kita. Kita duk bergaduh dengan perkara yang remeh, yang tak sepatutnya. Semua nak tunjuk hebat, nak tunjuk handal dan sebagainya. Allahu Akbar. Jadi itu yang dapat saya jawab. Jadi apapun kita perbanyakkan doa, kita serah pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk pimpin kita. Kita jadikan apa yang berlaku sebagai suntikan semangat, sebagai suntikan subhanallah untuk kita makin dekat dengan Allah, bukan makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita cuba kita merasai perjuangan mereka, jihad mereka kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Macam hari ini, kita nak bersama dengan Nabi, tapi bagaimana kita kenal Nabi? Ingat, kita abaikan Nabi, kita juga akan diabaikan Nabi di akhirat nanti. Kita abaikan Allah hari ini, dia akan diabaikan oleh Allah di akhirat nanti. Tidak dipedulikan. Allahu Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah. Itu yang mampu saya jawab daripada soalan yang diajukan. Silakan puan yang angkat tangan nak bertanya. On mic. Boleh teruskan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Macam mana kita tahu negeri kita ni, negara kita mungkin kita nak aman kan bandingkan dengan Palestin. Tetapi masa zaman PKP masih ada yang membunuh diri disebabkan kesempitan hidup. Macam mana tu Ustaz? Subhanallah. Itu sebab tekanan itu kita bawa dengan ketenangan. Orang yang jauh daripada dia sedar dia itu hamba, dia sedar yang dia ada Allah, dia akan mudah buat sesuatu yang tak tentu arah. Yang bukan hanya PKP, ramai yang bunuh diri, hari ini juga ramai yang bunuh diri, masih lagi dalam keadaan tekanan. Di Palestin, mereka bukan bunuh diri tapi mereka terbunuh untuk pertahankan. Saya pernah sampai di Palestin, di Gaza, begitu juga di Aqsa baru-baru ni, tahun lepas, bagaimana pernah dibawa masuk ke beberapa rumah, mereka gantung gambar-gambar keluarga mereka, anak-anak mereka yang dah syahid. Mereka nampak ini perjuangan. Mereka dah berada dalam syurga. Mereka nampak, mereka bawa perjuangan mereka untuk syahid, untuk pertahankan negara mereka, agama mereka. Tapi kita ni tak nampak. Anak kita tak ke mana, pasangan kita tak ke mana, tak nampak apa yang kita nak capai. Jadi di sebalik gambaran ni, kita jangan jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sandarkan segala-galanya pada Allah. Cuba renung surah Al-Lail ayat yang ke-5 hingga ayat yang ke-10. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Orang yang beriman, yang bertakwa, disandarkan segala-galanya pada Allah, sebulat-bulatnya pada Allah. وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى, membenarkan kebaikan dan suka melakukan kebaikan. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى, Allah juga suka kebaikan pada dia. Allah lorongkan kebaikan. Kita cek diri kita, tanda orang yang Allah redai, tanda orang yang Allah redha pada dia, bagaimana dia mudah nak melakukan kebaikan. Bagaimana dia mudah nak melakukan ketaatan. Dan di saat dia payah nak melakukan kebaikan, sentiasa disibukkan dengan kelalaian, di saat itulah Allah tak redha pada dia. Wa amma man bakhila wastaghna, orang yang sombong dengan Allah, yang bakhil dengan Allah Subhanahu Wa Taala, wa kadzdzaba bil husna, yang mendustakan kebaikan, dia tak suka buat kebaikan, fasaniyasiru lil usra, Allah juga tak suka dia buat tak suka dia melakukan kebaikan, Allah lorongkan keburukan pada dia. Itu sebab hari ini kita subhanallah dilekakan dengan handphone, dilekakan dengan benda yang subhanallah, yang jauh daripada keradaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatan saya juga semua, nikmat yang paling besar nikmat sihat dan nikmat kelapangan masa. Selagi ada sihat, selagi ada kelapangan masa,
tidak seperti mereka yang berada, subhanallah, yang hari ini kita nampak Palestin lah. Yang bagaimana subhanallah keadaan mereka itu nampak sebenarnya zalim, tapi itu sebenarnya hadiah Allah pada dia. Ya, hadiah Allah pada dia. Dia tolong jaga Masjidil Aqsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini apa yang kita mampu? Apa yang kita mampu untuk mereka? Kita doa. Walaupun kita ni tidak bersama mereka perang, tapi jihad itu kita niat, kita doa juga ada pahala sebenarnya. Ni hari ini kita banyak dilekakan, banyak lalai. Jangan jauh daripada Allah. Tekanan macam mana pun balik kepada Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Dengan ingat Allah sahajalah hati kita, jiwa kita akan jadi tenang. Wallahu a'lam. Ustaz nak teruskan dengan tajuk yang berikutnya ke atau macam mana? Boleh. Saya habiskan terus. Ada soalan lagi ke? Ada soalan lagi ke? Kalau tak ada, saya rasa Ustaz terus dengan tajuk seterusnya. InsyaAllah tak ada. Baik, seluruh yang dirahmati Allah. Yang seterusnya harapan Nabi SAW agar kaum muslimin tidak ditimpa bencana banjir besar dan ditenggelamkan. Amir Ibn Sa'ad berkata Rasulullah SAW bersabda, dipetik daripada hadis yang panjang, aku memohon kepada Tuhanku agar tidak membinasakan umatku dengan musim sukar yang panjang dan permohonanku dikabulkan. Aku mohon agar umatku tidak dibinasakan dengan bencana tenggelam seperti yang terjadi pada kaum Nabi Nuh dan Fir'aun, dan permohonanku juga diperkenankan. Aku mohon agar tidak ada satu kekuatan musuh yang dapat menghancurkan mereka umat Islam. Permohonanku juga dikabulkan. Akan tetapi ketika aku mohon agar umatku tidak dibinasakan oleh pertikaian permusuhan antara semua mereka, permohonan ini tidak diperkenankan. Maksudnya permohonan Nabi bencana besar dan ditenggelamkan, ini tetap berlaku. Tetap berlaku. Tapi yang tidak diperkenankan oleh Nabi oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang pertikaian. Rasulullah mengharapkan umatnya terhindar daripada bencana banjir besar atau bencana ditenggelamkan serta tidak dilumpuhkan oleh kekuatan musuh. Tidak dilumpuhkan oleh kekuatan musuh. Semua harapan tersebut dikabulkan Allah, namun ketika Rasulullah meminta umatnya tidak dibinasakan kerana pertikaian permusuhan antara sesama mereka, permohonan tersebut ditolak. Pertikaian. Ini banyak berlaku pertikaian. Realiti kehidupan kini, begitu banyak konflik berdarah dalam kehidupan umat Islam akibat fanatik kaum, golongan, parti politik, mazhab, akidah dan kepentingan-kepentingan duniawi lainnya. Lihatlah fakta kehidupan di negara-negara Timur Tengah. Iraq, Syria, Mesir, Yaman, Libya dan negara-negara berpenduduk majoriti Muslim lainnya. Darah umat Islam sangat murah dan banyak nyawa kaum muslimin yang melayang sia-sia akibat konflik beza mazhab maupun konflik politik. Kalau kita renung hari ini, sekolah-sekolah dibom, hospital dibom dan sebagainya. Allahu Akbar. Nyawa tu macam tak ada apa pun. Na'udzubillah min zalik. Inilah yang berlaku hari ini yang kita melihat depan mata kita. Yang subhanallah, Palestin dijajah selama 75 tahun. Israel laknatullah. Israel Zionis yang kita sebut. Yahudi laknatullah. Mereka tak ada negara. Mereka menumpang. Kalau kita renung sejarah di Malaysia pun dulu pernah nak dijajah oleh Israel. Kalau kita buka sejarah. Tapi bagaimana bermula Israel dihalau daripada tanah Melayu bila mana kita ni nak diperangi oleh Indonesia. Waktu tu dia kata ganyang Melayu. Allah Akbar. Saya tengok sedikit sejarah yang berlaku. Jadi apa pun seluruh yang dirahmati Allah, walan tarda ankal yahud walan nasara. Takkan redha Yahudi dan Nasara ni. Takkan redha Yahudi dan Nasara ni ke atas umat Islam. Sampai bila-bila pun dia takkan redha. Allahu Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah. Itu gambaran yang disebut bagaimana fakta kehidupan di negara-negara Timur Tengah. Muslimin yang melayang, nyawa muslimin yang melayang sia-sia akibat konflik beza mazhab maupun konflik politik. Contoh Syiah, di antara Syiah dan Sunni dan sebagainya. Dan selesai satu gambaran dan harapan seterusnya agar umat Islam tidak terhimpun dalam kesesatan. Abu Hurairah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku pernah memohon kepada Tuhanku 4 perkara, maka dia memberiku 3 perkara dan mencegahku daripada 1 perkara lainnya.
Aku mohon kepada Allah agar dia tidak menghimpunkan umatku dalam suatu kesesatan dan doaku dikabulkan. Aku mohon kepada Allah agar dia tidak menguasakan umatku kepada musuh selain dalam kalangan mereka sendiri. Doaku pun dikabulkan. Aku mohon kepada Allah agar dia tidak binasakan umatku dengan bencana kemarau sebagaimana dia telah binasakan umat-umat masa lalu dan doaku dikabulkan. Aku mohon kepada Allah agar dia tidak menjadikan terpecah belah menjadi bermacam-macam golongan kelompok serta tidak menimpakan keganasan sebahagian daripada mereka kepada sebahagian yang lain. Namun permohonanku tersebut tidak dikabulkan olehnya seperti yang berlaku hari ini. Rasulullah SAW berharap kaum muslimin tidak dihimpunkan dalam kesesatan, tidak dikuasai oleh musuh bukan Islam, tidak ditimpa keburukan krisis ekonomi. Semua harapan Rasulullah tersebut dikabulkan oleh Allah. Namun permintaan Rasulullah agar umatnya tidak berpecah belah menjadi bermacam-macam golongan kelompok dan tidak berperilaku kejam tidak dikabulkan. Seperti hari ini, kejam, sangat-sangat kejam apa yang berlaku ke atas Palestin daripada Yahudi laknatullah. Yang jelas terjadi masa kini dalam kehidupan kaum muslimin, umat Islam terpecah menjadi berbagai-bagai golongan, satu sama lain berasa paling benar sehingga tanpa berasa berdosa membunuh sesama muslim. Banyak nyawa orang muslim yang melayang akibat konflik antara golongan dan permusuhan antara golongan dalam kalangan umat Islam kian hari terus meluas serta menjurus kepada perilaku saling menzalimi antara sesama muslim. Allahu Akbar. Yang jadi seluruh yang dirahmati Allah, harapan terakhir Nabi SAW supaya kaum muslimin tidak kembali kepada kekafiran. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah SAW bersabda, aku mohon kepada Tuhanku 4 perkara. Maka dia hanya beriku 3 perkara, sedangkan yang satunya lagi tidak diberikan kepadaku. Aku mohon kepadanya agar umatku tidak kembali kepada kekafiran secara konflik serentak, secara kolektif serentak dan doaku dikabulkan. Aku mohon kepadanya agar umatku tidak dibinasakan dengan azab yang pernah ditimpakan kepada umat-umat masa lalu. Doaku pun dikabulkan. Aku mohon kepadanya agar umatku tidak dikalahkan oleh musuh daripada luar golongan mereka bukan muslim dan doaku dikabulkan. Aku mohon kepadanya agar umatku tidak dirundung konflik berdarah dan saling menyusahkan antara sesama mereka. Namun Allah tidak memperkenankannya. Allahu Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, Rasulullah mendambakan umatnya terhindar daripada kekufuran dan keluar daripada agama murtad, tidak diseksa seperti siksaan umat masa lalu, tidak ditundukkan oleh musuh-musuh bukan Islam. Semua harapan Rasulullah tersebut dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, harapan Nabi yang satu tidak dikabulkan dengan apa yang berlaku hari ini. Konflik sesama muslim, pertumpahan darah yang berlaku, kekejaman, kezaliman yang berlaku. Allahu Akbar. Tetapi harapan Rasulullah agar umatnya tidak dirundung konflik berdarah dan sering bertelingkah antara sesama mereka tidak dikabulkan oleh Allah. Kini jelas realiti kehidupan umat Islam dalam era moden kini, terkini di Iraq, Syria, Yaman dan Mesir, dan terkini di Palestin. Umat Islam saling berbunuhan dan ramai kaum muslimin yang mengalami kesulitan hidup akibat konflik politik dan perpecahan berbeza aliran di wilayah tersebut. Allahu Akbar. Yang jadi seluruh yang dirahmati Allah, kita ikutilah perkembangan yang berada di Palestin. Hari ini ada grup-grup daripada Telegram yang hantar berita-berita daripada Aqsa Defenders dan sebagainya, daripada Syria. Subhanallah, macam-macam. Jadi kita hari ini kita ambil peduli untuk subhanallah sebagai suntikan jihad. Yang kita ni hari ini tak diuji, kita leka, kita lalai dan sebagainya. Tak mustahil kita akan diuji seperti mereka. Marilah kita fikir dengan fikiran yang terbuka, menghuraikan misteri permintaan Rasulullah SAW untuk umat yang diabaikan Allah. Sungguh ada banyak hikmah. Ada banyak hikmah apa yang berlaku. Hikmah ketuhanan di balik penolakan Allah atas harapan Rasulullah agar apa? Agar kaum muslimin sentiasa bersatu padu, tidak berpecah belah. Macam yang berlaku ni di Palestin ni, bagaimana negara-negara Arab ni belum ada kata sepakat untuk bantu Palestin ni. Allahu Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, tidak berpecah belah, tidak saling bertikai, tidak saling menyusahkan, tidak saling melemahkan dan tidak saling bunuh-membunuh. Bertanyalah kepada hati nurani kita
Bukankah setiap manusia memiliki nafsu? Bukankah runtunan hawa nafsu selalu mendorong dada manusia untuk dituruti, dipenuhi segala keinginannya, terutamanya keinginan meraih harta, tahta, wanita dan sebagainya. Allah alam. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, alhamdulillah habis tadabbur kitab ini, buku ini daripada hadis-hadis yang sahih. Jadi sebagai penutup sepintas lalu, sesungguhnya aku telah diberi wahyu Al-Quran dan sesuatu yang menyerupai as-sunnah bersamanya. Dalam riwayat, dalam menjalankan tugas kenabian Rasulullah, sentiasa bertindak berbicara berdasarkan wahyu Allah, tidak menambahi dan tidak pula mengurangi apa yang diwahyukan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu anil hawa. Jadi mudah-mudahan ada manfaat dan selesai pada malam ini buku ini. Jadi saya mengajak seluruh yang dirahmati Allah, bila dah khatam, bukan kita susun di almari, tapi kita sentiasa berulang-ulang. Agama ini sentiasa diulang-ulang. Al-Quran dan hadis Nabi juga sentiasa diulang-ulang untuk suburkan hati kita. Mudah-mudahan ada manfaat daripada awal bicara kita sehingga habis bicara kita daripada hadis ini. Banyak ingatan Nabi untuk menyedarkan kita daripada kelalaian. Allah alam, silakan sebelum saya tutup, anda ada soalan? Ustaz, sedikit mungkin Ustaz boleh menyeru saya dan juga semua jemaah malam ni Ustaz sebagai bantuan dan kita ambil betul-betul tiba dan ibrah daripada apa yang berlaku dengan Palestin Ustaz, sebab saya tengok masih ramai yang berkobar-kobar dalam Facebook, IG menyokong untuk bangun demi Palestin, tapi masih membeli produk-produk yang membantu Zionis untuk melancarkan serangan tu Ustaz. Mungkin Ustaz boleh bagi peringatan yang lebih kuat kot malam ni melalui kata-kata asatizah, mungkin memberi kesan pada jemaah yang mendengar, insyaAllah. Saya nak sebut begini, tak haram kita nak makan, tak haram kita nak gunakan, tapi di sebalik ini bagaimana hati nurani kita daripada jualan, daripada belian kita tu seolah-olah penindasan kezaliman buat mereka. Seolah-olah peluru tu, kita hadiahkan peluru untuk bunuh saudara se-Islam kita. Dan di sebalik gambaran ni, kita kobar-kobar juga, kobar-kobar juga untuk perjuangan, untuk sokong mereka. Tapi bagaimana kita kena ambil peduli. Satu yang saya nak ajak kita renung, bagaimana sikap, bagaimana peribadi mereka, subhanallah, atas kehidupan sehingga akhir kehidupan mereka. Bagaimana mereka tak tinggal solat, bagaimana mereka tak tinggal hafal Quran, bagaimana mereka tak tinggal keluarga mereka. Allahu Akbar. Di sebalik gambaran itu, bukan hanya kita boykot, bukan hanya kita boykot produk Israel, produk Yahudi laknatullah, tapi bagaimana hikmahnya kita ambil kehidupan yang baik, pengakhiran yang baik. Subhanallah. Bagaimana mereka bangga. Ada yang isteri diuji dengar suami dia meninggal syahid. Mereka bangga. Tapi hari ini kita tak tahu isteri kita ke mana. Hari ini kita tak tahu suami kita ke mana. Bagaimana sembahyang berjemaah. Bagaimana anak-anak hari ini, anak-anak muda kita, cucu kita hari ini ke mana. Bagaimana kita melihat anak-anak kecil yang dibunuh. Mereka, subhanallah, sikap mereka dengan mak ayah mereka. Itu yang saya boleh gambarkan. Jadi kita muhasabah, kita renung balik. Banyak sebenarnya hikmah. Bukan di sebalik kezaliman itu, saya sebut balik, berlaku itu dengan izin Allah. Dan berlaku itu sebenarnya jihad, perjuangan, perubahan untuk kita, untuk bersama dengan mereka. Wallahu alam, itu yang saya boleh gambarkan. Silakan jemaah, ada lagi 5 minit insyaAllah. Kalau ada apa-apa soalan atau minta Ustaz kupas yang akhir, silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz, kalau apa yang berlaku dekat negara kita ni, bolehkah kita dikaitkan macam tu juga? Macam sekarang kan macam kita sesama Islam pun macam banyak berpecah belah juga. Saya sebut daripada awal tadi, bila kita tak ada kesatuan, bila kita tak ada, subhanallah, kesungguhan dalam beragama, yang berlaku ni, subhanallah, kita buka kepada musuh-musuh Islam. Dan di situlah akan tak mustahil juga. Kita melihat Yahudi, laknatullah, berada di Palestin. Yahudi negara kita ni kita tak sedar. Yang cuba merosakkan agama kita tak sedar. Subhanallah, kita hari ni lebih banyak berseronok. Macam saya sebut, benda-benda yang kecil itu kita tak peduli.
Yang kecil pun kadang kita bukan subhanallah, bab dunia lah, bab dunia. Sekadar dunia. Tapi benda agama kita tak sensitif. Benda sembahyang ni, maksudnya tentang sembahyang, tentang aurat, kita tak sensitif. Macam saya sebut tadi. Bukan, yelah kita nak boykot, kita boykot. Kita kena rasa tu. Tapi yang lebih yang perlu kita ambil peduli, bagaimana rasa tentang subhanallah, Allah nak kita sedar dengan apa yang berlaku di hadapan mata kita ni. Malaysia tak mustahil akan berlaku. Betul, Malaysia tak mustahil akan berlaku. Bukan saya nak provoke, tapi hari inilah kita tak jaga kesatuan kita, salah faham yang berlaku, kita biarkan dan sebagainya. Wallahu a'lam. Jadi kita banyakkan doa. Baik Ustaz, kita tamat kat sini kot malam ni lah. InsyaAllah 8.57. Baik, seluruh yang dirahmati Allah. Jadi mudah-mudahan buku ini kita dah khatam. Jadi boleh jadi kuliah saya sekadar ini. Saya minta maaf banyak-banyak. Dan mudah-mudahan subhanallah meresap dalam diri kita, praktikal. Kita praktikalkan, kita amalkan dengan sebaik-baiknya. Bukan hanya sekadar habis kita susun buku ni, tak. Tapi inilah peringatan daripada Nabi SAW. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, maafkan saya, doakan saya. Mudah-mudahan sepanjang kuliah saya bersama dengan anda semua, dan insya-Allah saya menanti kehadiran anda, ziarah anda ke pondok motivasi Hamlatul Quran 3 hari bulan insya-Allah. Dan mudah-mudahan apa yang kita perjuangkan, perjuangan ilmu, perjuangan platform ini, kesatuan kita tidak lain tidak bukan hanyalah kerana Allah, adalah kerana untuk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam syurga nanti insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah dosa-dosa kami, ampunilah salah silap kami ya Allah. Ampunilah dosa ayah ibu kami, ampunilah dosa ahli keluarga kami, anak isteri kami, suami kami seluruhnya ya Allah. Dan seluruh yang menadah tangan saat ini ya Allah. Dan seluruh umat Islam yang masih hidup atau telah pergi meninggalkan kami ya Allah. Ya Allah, kami menadah tangan saat ini ya Allah. Kami serahkan diri kami kepada Engkau ya Allah. Ya Allah, tak ada lain yang kami boleh beri untuk bantu saudara kami se-Islam kami yang berada di Palestin ya Allah. Ya Allah, kabulkan, mustajabkan, hantar doa kami ini untuk perjuangan mereka. Hantar doa kami ini untuk memenangkan mereka ya Allah. Ya Allah, berilah kesabaran, berilah ketabahan yang kuat ya Allah pada mereka yang sedang diuji. Kami juga diuji ya Allah, berilah kami tabah, berilah kami sabar untuk terus taat pada perintah Kau ya Allah. Bukan meninggalkan segala larangan Kau ya Allah. Jadikan kami benar-benar baik, bukan pura-pura baik ya Allah. Ya Allah, jadikan seluruh kehidupan kami dengan kebaikan, akhirat kami nanti seluruh dengan kebaikan, dan hindarkan kami daripada azab api neraka ya Allah. Ya Allah, jadikan kami benar-benar berjuang, bukan untuk melawan musuh yang nyata ya Allah. Kami tak nampak musuh kami yang nyata, tapi musuh kami ya Allah, nafsu kami, malas kami, sombong kami dan sebagainya ya Allah. Ya Allah, jadikan setiap yang berlaku tu hari kemah yang terbaik, terkesan buat diri kami, perangai kami ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allah mansuril Islam wal mujahidin fi Gaza wa fi kulli makan wa fi kulli zaman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, minta maaf saya batin. Ada masa insya-Allah mungkin nak tadabbur kitab yang lain saya sedia. Jadi apapun, mudah-mudahan ada rahmat Allah sepanjang pengajian kita berdasarkan buku ini. Mudah-mudahan Allah terus beri kekuatan pada kita insya-Allah. Maafkan saya, doakan saya, jumpa lagi insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Jumpa lagi Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Ustaz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ada moderator nak tutup. Dah. Tak dah Aku keluar nak dah. tanya kita ada tak kat pondok? Kita Tak pun pernah dah nanti sedih dah. ajak-ajak. Tapi alhamdulillah. Ada. Tanya lambat benar. Oh, sama. Sedih. Tanya Terima awal-awal kasih Ustaz. Jumpa lagi Ustaz kitab lain. Terus dia sedih. Ya, insya-Allah. Insya-Allah, insya-Allah. Korang jangan Tak ada jadi nak- kejam. Dah sedih kan? Allah tu. Tapi elok tak Ustaz tutup? Takut ada Dia maham. doa habis dah. Habis-habis doa dah. Itulah. Nah, Dah sedih kan? Sana dah sedih. Assalamualaikum nah.
Ya. Min. Ni Ustaz Amin sampai mana tadi habis dia? Habis dah kita ni Mak Jah. Lang kali Habis kulit Mak Jah. Dia dah balik Lang dah kali kulit. dia. Nanti Sampai kita pergi belakang dah. jumpa dia ya. Habis dah sampai belakang dah. Habis dah Mak Jah. Dia dah baca habis dah. Tadi dia tutup dah khatam Habis dah. sampai ke belakang Mak Jah, takkan sampai ke depan. Tak lepas ni. Mak Jah pergi mana? Subhanallah. Macam kita macam tidur. Mak Jah sayang. Tamu datang lagi ke Mak Jah? Bawa rahmat. Kesayangan Ustaz tau. Mak Jah tak ada. Mula-mula. Mula-mula. Mak Jah betul Ustaz dah menangis-nangis. Kami pun dah menangis-nangis. Mak Jah tak tahu. Masya Allah. Mak Jah tengok recording lah Mak Jah. Dah sedih. Masya Allah, rekod Ustaz baca sampai tutup. Allah Mak Jah. Tutup.